You tak boleh pakat tempat yang suka, tempat yang tak suka you lawan, mana boleh. Apakah hubungan antara ketiga-tiga parti Melayu, iaitu PAS, UMNO dan Bersatu pada tahap ini? Adakah kawan atau lawan? Antara okay. PAS, UMNO, Bersatu, kawan dan lawan. Kawan atau lawan ya? Dulu PAS, UMNO kita bukan kerajaan. Kita di luar. Tetapi bila Bersatu tarik sokongan daripada PH dan grup-grup PKR daripada Azmin Ali, tarik sokongan daripada PH, menyebabkan kerajaan PH tumbang. Bila kerajaan PH tumbang, kita tak ada satu parti nak merintah sebab tak tahu siapa yang jadi kerajaan. Pada waktu itu kita cadangkan Penubuhan Tan Sri Mahyudin sebagai Perdana Menteri. UMNO sokong, PAS sokong, Bersatu konfor sokong. Jadi sekarang PAS, UMNO duduk dalam kerajaan atas jasa Bersatu. Kalau Bersatu tak keluar pada PH, UMNO PAS tetap sebagai pembangkang sekarang. Okey. Jadi bagi PAS, jasa Bersatu ni besar. Jasa Bersatu menyebabkan UMNO pun jadi kerajaan, PAS jadi kerajaan, jasa Bersatu besar. Sebab tu bagi PAS, kita nak satu, penyatuan tiga-tiga parti ni. Jadi siapa rakan, siapa lawan? Rakan, UMNO rakan ke lawan? Ataupun UMNO di Kelantan, okey, lawan. UMNO di Selangor, kawan. Macam mana? Saya tengok gini, bagi PAS, kita komponen dalam Perikatan Nasional. PAS daftar sebagai satu part daripada Perikatan Nasional. Jadi, yang tentunya, confirmnya, PAS akan bersama Perikatan Nasional. Untuk ada pilihan raya. Sekiranya, UMNO, Barisan Nasional, setuju untuk join, okey, kita mengalu-ngalukan. Tapi kalau BN kata buat keputusan macam Zahid sebut, presiden sebut, dia nak bertanding solo, okey, kita lawan. Flexibility dalam memilih rakan partner dalam politik itu kita ambil kira tentang kekuatan yang ada. Ya, sebagai contoh, kalau sekiranya kita nak menang di Selangor, kalau PAS dengan UMNO tak pakat, saya rasa kekal pada PH. Jadi oleh kerana itu UMNO pun tahu situasi itu. Jadi UMNO nak pakat dengan PAS di Selangor. Saya beritahu, kan nak pakat, pakat satu negara. You tak boleh pakat tempat yang suka, tempat yang tak suka, you lawan, mana boleh. Di Kelantan nak lawan PAS, di Terengganu lawan PAS, tapi di Selangor nak kawan PAS, tak boleh lah. Kalau kita berkawan, kita berkawan betul-betul. Kalau kita nak lawan, okey, kita lawan betul-betul.